رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang. Terima kasih Datuk Seri Pengerusi kerana mengizinkan saya untuk berbahas dalam perkara butiran B020200 pembangunan sukan. Dengan peruntukan 18 juta yang disediakan ini dan saban tahun peruntukan diberi kepada pembangunan sukan. Tetapi mutu sukan negara kita berada dalam keadaan yang tidak konsisten. Dan secara khususnya sukan teras negara yang melibatkan sokongan yang banyak daripada anak-anak muda kita, belia kita, remaja kita dan menimbulkan semangat patriotik di kalangan mereka. Iaitu melibatkan sukan bola sepak, hoki, badminton dan sepak takraw. Walaupun muncul sukan-sukan baru, tetapi sukan-sukan teras ini mestilah diberikan tumpuan. Jadi bagaimanakah mekanisme yang digunakan untuk mencukil pelapis-pelapis bakat-bakat baru yang akan diketengahkan untuk peringkat pertandingan dalam negara dan juga antarabangsa. Saya sebutkan sebagai contoh pasukan bola sepak negara kita sekarang. Mesti diberikan perhatian serius. Kerana dengan ranking kedudukan 171 hari ini, padahal kalau kita pernah menyoroti sejarah kemajuan bola sepak negara ini, Malaysia pernah memasuki sukan Olimpik dalam bidang bola sepak. Dalam tahun 1972 di Munich, Jerman, 1980 di Moskow walaupun negara memboikot sukan tersebut. Tetapi dalam waktu kita menyertai bola sepak dalam sukan Olimpik Munich 1972, dalam pertandingan peringkat kumpulan, Malaysia menewaskan USA 3-0. Dalam keadaan tahun 1972, bola sepak tidak dikenali di atas nama football di Amerika. Kerana mereka lebih terkenal dengan American football, terpaksa diubah dengan nama soccer kalau kita sampai di Amerika. Tetapi tahun 1990, United States of America telah boleh masuk ke pertandingan Piala Dunia 16 pasukan 18 tahun selepas itu. Sedangkan kita semakin menurun. Padahal dalam pasukan amateur yang bertanding di peringkat Olimpik itu, kita pernah menewaskan USA. Begitu juga pada waktu itu kita dalam taraf yang sama dengan Jepun, taraf yang sama dengan Korea Selatan. Dan kita boleh menewaskan mereka. Tapi bagaimana kedudukan hari ini? Begitu juga dengan Saudi Arabia. Kita dapati perkembangan bola sepak mereka jauh lebih mundur daripada kita. Tetapi sekarang mereka mengatasi kita. Jadi saya pohon satu model pembangunan yang menyeluruh yang dibuat dengan kerjasama Kementerian Belia dan Sukan ini supaya memungkinkan kita kembali kepada tahap bola sepak yang kita pernah maju dalam tahun 70-an sehingga 80-an. Untuk memungkinkan kita membangkitkan kembali semangat patriotik di kalangan anak-anak muda kita, anak-anak remaja kita. Kerana pengisian patriotik ini penting. Mereka boleh bangun pukul 3 pagi, pukul 4 pagi untuk menyokong pasukan yang mereka minati. Tetapi tidak ada daripada pasukan kita yang bertanding, yang mereka bangun menyebabkan hilangnya semangat patriotik di kalangan anak-anak remaja dan belia kita. Yang kedua dalam perkara P00908. Terengganu merupakan negeri pengeluar atlet lumba basikal negara. Bahkan penyertaan peringkat negara yang juga seorang daripadanya adalah dalam bidang pecut lumba basikal yang lahir di Dungun. Dan dalam satu majlis penutup sukma yang diadakan di Kuala Terengganu,
telah dijanjikan satu velodrome untuk dibina di Dungun bagi meningkatkan acara pecut dalam lumba basikal ini, tetapi sehingga hari ini tidak ada apa-apa yang berlaku dari segi pembinaan dan pembangunannya. Saya ingin tahu adakah rancangan itu masih wujud ataupun tidak. Dan saya nak peringatkan supaya kita mengambil pesanan daripada Al-Quranul Karim bila kita ada dalam sesuatu organisasi, sesuatu persatuan, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Bila kita ada dalam organisasi, dalam persatuan sukan, belia dan sebagainya, jangan kita bertelingkah. Kerana ini akan menyebabkan kita jadi mengecil kekuatan kita dan hilang bau kita. Menyebabkan inilah yang berlaku kepada persatuan-persatuan sukan yang ada dalam negara kita. Kerana berlakunya pertelingkahan dalaman di kalangan ahli-ahli lembaga ataupun ahli-ahli jantan kuasa. Saya pun ini berikan perhatian supaya dibuat. Yang paling penting ialah satu model khusus bagaimana kita belajar, sama ada daripada USA ke, daripada Saudi Arabia ke, daripada Jepun ke atau Korea, untuk menaikkan semula taraf bola sepak kita ini supaya dapat menimbulkan semula semangat patriotik di kalangan anak-anak muda dan remaja kita. Terima kasih Datuk Seri Pengerusi. Terima kasih, Omar. Ya, sila.